Assalamualaikum dan selamat pagi. Dah lama tak buat video. Okay, kali ini saya nak update lah macam mana anak kemikan saya. Dia daripada asal dia dekat sini. Okay, itu dia tak menjala ke bawah. Dan sekarang kita dah ada baby. Kita dah ada baby. Wow, baby watermelon. Guys, we got a baby. Baby watermelon. That's a baby watermelon. Wow. Is it? She's beautiful. That's my baby. Yeah, we look at it again. Yes, that's the baby. The baby watermelon. Yay, I hope my watermelon will grow and to be a good fruit. Okay, bye.